Okay, kita sambung pada siri yang kedua ya, kelas ya. Okay, uh, right. Uh, untuk dari segi perunding image, tadi saya pakai um, screencritic. Saya nak cuba sebenarnya. Rupanya <laughs> agak kurang lah. Uh, jadi saya prefer uh, record melalui Google Meet lah. Ya, yeah. uh, dia begitu. Jadi semua skrin ni kita boleh nampak. Okay, right. Uh, untuk perunding image consultant, okay, perunding image consultant yang inilah. Tadi kita dah terangkan jadi mereka ni lebih kepada uh, ber, apa perunding image ni nasihat memberi hikmat mat nasihat dan perunding image okey ini mereka ya yeah. uh, perunding nasihat dan perunding image slot maksud dia penampilan kamu sebelum end on air tu kan uh, dia ada uh, perunding image dia okey hari ni macam pembaca berita yang formal uh, yang lelaki dia mesti berpakaian Uh, blazer, ada necktie, okay, yang yang perempuannya pula uh, berfashion. Okay, uh, mereka berfashion. So, uh, dia um, ini satu pekerjaan yang agak glamour lah. Uh, okay. Uh, contoh, kalau dekat luar negara kan contoh lah, saya type lah kan contoh, contoh lah, contoh. So, contoh dekat sini. Okay, contoh. Contoh ya. Eh. Uh, ni contoh. Um, okay, kita buka dekat sini. Contoh. Okey, Google Meet jap eh. Contoh. Okey. Saya check dekat sini dulu. Okey, kerana saya buka dua device kan? Dua device. So, saya stop sharing dulu. Okey, saya stop sharing. Okey, saya pergi kepada um, uh, apa? Uh, window ini. Tip. Oh, tak ada. Okey, tak ada. So, saya pergi ke yang kat sini dulu. No, no. Um, dekat sini. Okay Okey, um, Google dekat sini share. Saya share, share dengan kamu ya. Eh? Saya share. share. Ya, yep, eh. Okey, dekat sini. right Dekat ni eh. Okey. So, um, dalam ni kita tengok ah ha? uh, uh, perunding image katalah perunding uh, perunding uh, perunding image katalah macam ni kan. Okey, dia dah banyak. Tengok eh. Okey, saya tengok. saya pergi image dah lah tak payah ni. So banyak. Okey, banyak. Uh, bergantung kepada um, okay bergantung kepada uh, majlis lah juga kadang ha, kalau macam contoh anugerah anugerah Sri angkasa, um, anugerah anugerah atau majlis majlis berbentuk anugerah uh, dia akan banyak perunding perunding image dia okay yang ini okay pakaian macam ni perunding image macam ni kan ah uh, designer contoh yang tadi uh, apa um, apa fashion forecasting contohkan sini saya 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 buat ya uh, contoh contoh lagi Okay, contoh lagi sekejap eh, sekejap. Okay, uh, okay uh, saya buat dekat sini, I my entire screen. Okay, sekejap eh, saya share dengan kamu. Saya share dengan kamu dulu, okay. Sekejap eh, sekejap. Sebab saya pakai dua device. Uh, dekat, dekat dekat sini tak nampak sangat. Apa, saya, saya tengok dekat sini. Uh, okay, um, okay sekejap eh. Contoh dekat sini. So, kalau kita kata uh, forecasting fashion kan. Okay. Forecasting Question fashion okay fashion kita tengok eh? apa yang apa yang keluar okay ini contoh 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 ya yeah. how important hmm. ni macam ni for fashion so, banyak tau what is the future forecasting contoh trend for uh, look in every industry using data from the past kan macam tu macam mana dia ni the see forecasting dia melibatkan color styling teknik eh banyak okey kalau kita pergi ke image supaya kamu nampak lebih ni ah cantik Okay, forecasting fashion. Apa, apa apa yang akan datang? Apa yang akan datang? Apa yang akan berlaku? Tengok. Macam-macam. Okay, macam-macam. Okay, macam-macam. Yang ini macam-macam. Okay, forecasting trends. Okay, katalah ah, fashion trends 2021. Ah, ini trend yang tahun lepas. Ini trend dia, fashion. Ini kita panggil forecasting. Okay. Ini untuk luar negara lah. Ya, yeah? untuk luar negara. Ah, begini. Okay. Contoh lagi yang saya kata ada fashion show kan? Ah ha, contohlah okey fashion show um, um, biasanya kita pergi ke YouTube lah. Kita pergi ke YouTube. Okey. Um okey. Alah. Uh, all sorry. Okey YouTube. Okey. Forecasting fashion. Mhm. Uh -huh. Okey, saya saya lebih suka kamu nampak ah uh, kamu nampak eh Forecasting fashion Kita tengok Okay Apa Di sini Okay banyak Si banyak. Okay who involved? Siapa yang uh, apa? Uh, yang terlibat. Okey. Di sini semua fashion fashion. Okey, semua fashion dekat sini. Selalu kamu berminat lah. Uh, macam kamu lebih berminat macam makeup kalau perempuan kan, makeup ke apa ke. Itu trend waktu itu itu trend. Okey, apa color lipstick yang terbaru? Ha, uh, apa makeup yang terbaru? Ha, uh, itu lebih kepada accessories. Okey. Kalau uh, trend uh, forecasting dekat sini dia banyak. You, you can Google it. Okay, kamu boleh Google. Bagi saya uh, kamu okey lah dalam bab-bab ni. Bagi saya um, tak ada tak ada masalah lah. Ya yeah. uh, begitu. Sebab kalau dalam exam saya tak tanya yang ini. Uh, okay, saya tak tanya yang ini. Saya akan tanya ada beberapa Saya akan tanya uh, contoh kas uh, benda macam ni. Saya saya akan tanya uh, yang ini. Kejap, eh, saya ni. Hmm, new window. Macam ni. Jap eh. Tak share. Okey, yang ini saya akan tanya. Okey. Hmm. Rounding image ni yang ini di bawah ni. Jenis reka bentuk. Ah, jenis-jenis reka bentuk. Okey, tapi kamu kena ingat ah pemilihan pakaian yang ini. Okey, um, uh, pemilihan pakaian yang sesuai mengikut umur dan cantina akan menyalahkan uh, image dan identiti seorang. Sebab tu kamu nampak um, kalau kamu teka umur saya, saya pasti kamu akan um, meneka pada umur 30-an. Ha, okay. Sedangkan cikgu dah 47 tahun ni. Nah, rasmi dalam satu YouTube. Alah, macam tu kan. Ha, uh, perangai macam budak-budak. Uh, lebih kurang gitu kan. So, kenapa? Uh, itu, uh, tengok pelanggan saya semua murid-murid dari umur 13 tahun sampai ke 15 tahun. Uh, jadi, klien saya budak-budak jadi cikgu pun macam-macam budak tengok cikgu-cikgu kamu pun dapatan macam budak budak ah macam, ha, macam tu kan okey terus kepada jenis reka bentuk fashion okey uh, pelbagai reka bentuk fashion tidak terhad kepada pakaian dan aksesori dipakai malah haiwan ha kucing nak pakai pakaian tu kan uh, yang sukalah kan yang suka macam saya saya sendiri ada kucing ya ada juga teringin Tak serius dia pakai Pakaian macam tu Tapi hanya sekali je lah Lepas tu dia dah rimas ha, Kan ha. Okay Kemudian selain itu Kelengkapan uh, Kelengkapan rumah uh, Seperti langsir Cadar lah. Sebab tu hari raya Kalau kamu perasan Mak kamu lah Mak-mak kamu ni Apa dia akan Apa dia akan uh, Tukarlah uh, Apa trend kali ni Mungkin hari ni Warna Bertema sedondon lah Paling senang-senang uh, Tahun ni raya warna apa Warna kuning. Ha, oh, semua kuning. Daripada langsir ke kerusi, kerusi ke ke baju. Contoh. Okey. Ha. Alright. Tapi semua dalam bentuk uh, itu pada pemilihan warna. Okey dari segi pakaian kalau mak kamu kata okey hari ini kita semua berbaju kurung. Kebetulan kalau anaknya semua perempuan lah ya. Yeah. Okey pakaian ditakrifkan sebagai penutup kepada anggota badan seperti tangan. Okey kaki dan kepala like this lah. Baju kamu. Baju kamu like this. Okey. So jenis mereka uh, bentuk pakaian seperti seluar, t-shirt, blouse. Okey. Baju kurung, tudung. Okey. Aksesoris yang selain daripada pakaian. Selain daripada pakaian ya. Uh, macam topi, tali pinggang, sarung tangan, beg jam dan scarf. Okey. This is all the accessories. Yang ini ya. Eh. Semua ini ialah aksesoris. Okey. Yang, yang ini pakaian-pakaian lah ya. Okey. Kemudian teknik cantuman. Okey, dalam teknik cantuman, okey, yang ni saya tak apa um, kalau ada handphone senang saya terus je ni. Kamu boleh uh, scan ya dalam tu. Dalam mana? Dalam kamu punya buku teks digital ni lah. Ya. Yeah. Okey, teknik cantuman ada banyak ya. Nombor satu, kaedah jahitan. Ni, teknik cantuman. Kaedah jahitan. Saya ulang. Soalan, saya akan, ten, uh, ini akan akan keluar satu dua soalan berkenaan ini. Okey, teknik jahitan. Kaedah cantuman. Kamu jahit biasa. Jahit tangan ke jahit Mesin. Yang kamu jahit ni. Eh, sorry. Yang kamu jahit ni. Yang Tepi-tepi ni kan. Ha, ini jahitan. Jahit tangan. Macam saya Biasa jahit tangan. Kalau baju kamu koyak. Kamu jahit Tangan. Ha, ataupun kamu jahit mesin. Macam mana nak cantum? Ah, ha, gitu. Okey. So ini teknik cantuman. Salah satu dia ialah Kaedah jahitan. Kalau tak cantum kaedah jahitan. Ada banyak Jenis lagi cantuman. Untuk menjadikan dia satu pakaian. Okay, jahit tangan, jahit mesin. Okay, lepas itu kaedah sulaman. Dah bagi cantik. Okay, kaedah cantuman itu. Okay, nak bagi cantik apa? Sulam. Okey sulam ni ada jarang ya, jarang. Uh, macam t-shirt, t-shirt yang mahal-mahal biasanya dia akan bersulam Sebab dia handmade. Okay, dia handmade. Tapi kalau t-shirt biasa, tak ada. Dia cetak. Ah, tapi itu bukan sulam. Bukan sulam ya. Okey. Ah, teknik sulam manik, ya, biasa pada baju kurung atau baju pengantin, kan? Ah, contoh sulam manik kan. Nanti saya tengok dekat sini ya. Kalau sulam manik, okey, pakaian sulam manik. Okey, pakaian sulam. Yap. Sulam manik. Yap, saya saya tengok kalau ada. Okey. Okey, sekejap sebentar, sebentar ya. Um, Uh, sebentar saya top sharing sekejap. Okey, sebentar ya. Sebentar, kamu perlu tengok ya, sekejap. Okey. Hmm. Eh, bukan ini. Cancel sekejap tau, sekejap tau. Sekejap ya. Kena pergi tab. Okey, share. Okey. Tengok sini kan uh, Sulam manik Ini adalah contoh-contoh Sulam-sulam -contoh, uh, manik Dekat sini uh, Pakaian uh, Tradisional lah yang banyak Macam contoh ni kan Yang Sarawak ni Macam ni Ya yeah. uh, Banyak main sulam ni Sabah ni Yang ini kan uh, Banyak sulam manik-manik Manik-manik manik-manik. Okey ada banyak pengantin Kemudian tudung-tudung Mak kamu Atau kamu sendiri Suka sulam manik Cuma kelemahan dia Dia begini Apabila kita nak uh, Nak basuh Dia kena Biasanya dry clean Dry clean tu Haa uh, apa Dia ada satu teknik Basuhan lah Okay uh, Dry clean Biasanya kita Macam steam lah Lebih kurang Okay Macam lebih kurang uh, Okay Like this uh, Tengok ni eh hmm. Ini Ini kalau kamu Apa Macam tudung bekan cantik Macam ni kan Kamu tak boleh nak Masuk dalam mesin-mesin machine -machine. Tanggal ni Okay tanggal Kalau boleh ada net dia uh, Kalau kamu perasan Kalau mak kamu asingkan Dia ada satu net Yang masuk ke dalam tu uh, Untuk nak elakkan Dia bersangkut atau terlekat. Sebab benang-benang ni dia akan terlekat antara satu sama lain ni biasanya lah. Okey. Ah. Sini ya. Okey. Kita terus pada yang lain. Kita terus pada kita punya kelas. Sebentar ya. Okey. Kita kelas ya. Right. Okey. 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 Okay. Pergi kepada Sulaman. Okey. Sebalik kepada Sulaman. Ni sulaman oplik, uh, aplik ni Kita panggil aplik lah Sulaman ni ada pada kotak tisu yang ada macam rendah-rendah tu Tapi dia nipis sikit uh, Alas meja lah lebih kurang Ah, uh, Okay macam alas meja Macam ni sulaman benang pada bantal Okay kemudian sulaman reben dekat tepi-tepi Ni kamu tahu lah Yang aplik ni Aplik ni mau aplik eh Aplik mau tu yang uh, Kalau kamu perasan sulaman uh, meja Yang dekat atas meja tu Ya, yeah. bukan renda tahu saya silap tadi, bukan renda eh. Okey, kaedah tam, uh, tampalan ialah salah satu teknik cantuman. Okey, menampal. Contoh kasut ni tampalan reben, dia sampal je. Tampal. Apa cara dia menampal? Pakai gam ke? Okey, gam fabric, gam panas, Cair lilin ke? Majoriti kita pakai hot glue gun tu lah. Ah. Uh. Okey, hot glue gun ataupun kan dan kalau dah terdesak tu pakai gam uhu tu yang apa Two second tu, gam gajah tu. Ah, uh. kan? Kan? Uh. okay tampalan reben. So ini. Okay, just tampal. Kadang-kadang ada dia jahit tapi biasanya kita akan kalau nak tahan lama kita jahit dulu baru kita tampal apa um, um, apa manik-manik uh, begitu. Uh, alright. Tapi Mozobit kita cukupkan masa. Kalau kita nak cepat kita tampal je kan. Uh, okay. Contoh ada lagi kaedah lain. So kita ada kita ada belajar ada berapa teknik tampalan. Okay kena kaedah cantuman ni sorry minta maaf ka kaedah cantuman kaedah jahitan okey kaedah sulaman dan kaedah tampal okey ada lagi kaedah lain iaitu okey selain daripada jahitan dan sulaman tampalan pengokot atau stapler ya atau pita selofan Setelah selofan tu yang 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 yang, yang jernih tu Okey selotep engineer jernih tu. Okey itu namanya pita selofan. Itu bahasa dia. Bahasa kita selotep lah. Okey. Untuk membuat cantuman bagi uh, bagi bahan, bahan yang digunakan seperti kertas, plastik atau fabrik yang ini. Yang kadang-kadang kita punya kasut tertanggal kan, kita perlu jahit, ada kena-kena pakai gam kan. Kalau rantai kita putus, kadang, kadang kita ikat saja kan. Ah macam tu. Right? Ha, ni untuk kaedah Cantuman Saya ulang lah ha. Untuk kaedah cantuman Baik Untuk alat Alat dalam mereka Untuk pension ni dia banyak Banyak sebenarnya Okey dia banyak Okey alat mengukur yang pembaris Dia bukan pembaris biasa tau Ini pembaris kayu tau Dia bukan pembaris biasa ha, Okey dia banyak pakai inci Ni sini perasan tak Inci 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 Okey Okey ni pita ukur Yang ini kamu dah tahu Di kedai dua ringgit ada jual Okey Lepas tu alat mendraft yang ni bagi ab, ab, bapaknya Atau maknya Tukang jahit Dia, dia, dia tahu ini Okey Ini bukan untuk merotan ya, eh. Bukan untuk hmm. ni untuk mendraf. Pakaiannya Pakaian, pakaian ni lebih kepada pola Nanti dia akan tunjuk Apa itu pola Okey Sebelum nak buat baju Dia ada pola Macam uh, Kertas awal lah Okey Macam kertas awal Sebelum kita nak Kita akan buat satu pola Pola tu Bentukkan dulu uh, Macam mana bendanya uh, Akan macam Lebih keramokap lah Okey Kita mokapkan dulu Okey, pembaris susu QL ini. Okey, cikgu ada dekat belakang tu. Okey, bukannya untuk pedang main gaban. Bukan ya. Eh. Okey, alat memotongnya gunting. Gunting kertas, gunting fabrik. Ingat ya, eh, dia tak sama. Okey, gunting kertas bentuknya tak sama. Gunting fabrik kamu dah tahu kepala dia macam ni. Uh, tapi ada satu jenis lagi yang kepala dia besar kan. Ada juga yang multi purpose, betul? Okey, ada yang jenis multi purpose yang dekat dapur tu yang banyak kan. Ah, uh, ada. Okey, kacip. Ah. Uh. Kalau dalam kalau kamu pergi kedai dua ringgit dia ada satu set yang ini dan penetas. Penetas ni penting untuk buka benang. Bukan pakai gigi ya. Eh. Dia dekat sini dia ni. Yang ini dia ni tajam tau. Ha ini dia ni tajam. Okey bukan senang kita nak apa. Kita nak korek korek korek. Apatah lagi yang jenis jahitan yang rapat rapat. Yang ini ya. Eh. Okey. Uji menda. Mengapa gunting kertas, fabric tidak boleh digunakan untuk menggunting kertas? Kenapa? Sebab dia kan cepat tumpul. Okey, dan apa yang akan berlaku sekiranya gunting fabric digunakan untuk menggunting kertas? Okey, apa apa yang akan berlaku? Okey, gunting ni, gunting fabric ni dia tajam tau. Sangat tajam. Ha, sebab dia gunting kain, dia bila menggunting tu dia ada bunyi syrap syrap dan dia biasanya gunting yang betul-betul tajam, dia tidak akan meninggalkan serpihan benang-benang dekat tepi. Biasanya lah. Okey. Kalau dia tinggalkan serpihan benang tepi-tepi tu maksud dia gunting tu kurang tajam. Bukan tidak tajam. Kurang tajam. Okey. Dia tidak boleh digunakan untuk gunting sebab ini sangat tajam. Okey. Ya. Dan lagi satu gunting ini berat. Eh, right. gunting ini yang gunting fabrik ni berat. Gunting kertas dia ringan. Tapi kadang, -kadang kita buat lah two in one juga kan macam ni kan. Kita biasa buat two in one. Mana dah nampak je. Mana done je. Okey. Alat menanda. Dia ada banyak banyak-banyak uh, apa ni nama-nama alat macam ni alat pengukur untuk dalam fashion ni lah untuk nak menjadikan satu-satu tu Perpakaian uh, contoh ni alat pengukur uh, ini eh, saya akan keluarkan soalan apa dia alat pengukur ah uh, ini dalam kategori apa so ini ialah pengukur okey mendraf tengok baca tahu okey ni alat memotong apa okey gunting penetas okey apakah dia uh, berikut ialah contoh-contoh alat memotong, uh, memotong. kecuali ah uh, Okey begitu biasa soalan saya akan tanyalah Okey alat menanda pensel Okey pensel biasa Kemudian kapur penanda ini biasa Kami panggil kapur uh, Tukang jahit lah yang ini uh, Kita ada roda suri okay. Ada dalam kedai RM2 biasa dan biasa yang Kamu tahu jarum peniti nah, Ini untuk menanda Biasanya kami sebelum kami menjahit biasanya lah Pengalaman eh, kita designer kami akan aa, pakai jarum peniti malas nak ni kan jahit tangan kan ha kami pakai jarum peniti sambung-sambung-sambung fabrik tu baru kami jahit ah macam tu biasanya tukang jahit dia tahulah ya okey alatan menjahit aa, Jidal ini yang yang biasa penutup jari kamu tu supaya tak kena apa tak kena pada jari kamu dia ini penutup dia okey kemudian jarum jahit tangan ya yang biasa kamu gunakan mesin jahit dan mesin sulam. Sulam dia lain eh. mesin jahit dia lurus macam ni kan dan dia ada dia punya uh, mata. Uh, mata rapat-rapat ke jauh-jauh ke. Ha uh, dia dia banyak. Kan dia sama juga mesin sulam. Kadang-kadang kamu akan jumpa uh, mesin sulam jenis X ke atau jenis yang macam tebal-tebal ke uh, bergantung kepada a uh, apa yang kamu nak pada baju kamu tu Yang nak jadikan pakaian Okay mesin sulam juga boleh di, uh, sulam Nama kamu ah kan? Ah, itu mesin sulam Ya, eh, Nama kamu lah Okay Okay alatan lain tweezer Okay tak semestinya cabut kening Ini pun uh, fungsi dia ialah Memegang batu hiasan Masa kita nak letak Yang masa kita kaedah cantuman tadi kan Kita nak letak batu-batu ke Kita nak melekatkan pada gam ha, Kita letak yang itu Ya, yeah, Okay Kemudian pengokot tu stapler Uh, pistol perekat panas uh, hot glue gun kita panggil lagi tu ha, dan pita selopon ini ialah alatan lain biasanya soalan ni saya tidak akan keluarkan saya lebih kepada um, apa kategori dalam alatan-alatan itu kategori dia contoh dalam alatan menjahit ada apa dalam uh, alatan memanda uh, menanda ada apa okey dalam alatan memotong itu ada apa ha, dia macam tu okey eh, boleh faham ya okey right. Kerana kita tengok mesti baca tepi, pemilihan jarum sangat penting. Okey, pemilihan jarum. Sebab tu dalam jarum tu kamu nampak banyak nombor. Okey, jarum paling kecil macam tu kan. Ah, ha, untuk jarum halus tu maksud dia jahitan dia halus. Okey. Ah, ha, kena saiz jarum ha, haruslah sesuai dengan sesuai dengan ketebalan fabric. Okey, bila kamu nak jahit jeans, contohlah kamu nak jahit jeans ni. Kan nak bagi dia kecil, nak nampak cantik kan ikut kaki kan, nak jadi legging lah. Tapi jarum dia jarum dia kena pakai yang besar. Ah, ha. Okay, dia tak boleh pakai jarum halus. Kalau tak bengkok jarum tu. Atau tak masuk-masuk pun, tak tembus pun. Uh, makin besar nombor tu, makin besarlah jarum tu. Makin besar nombor tu, makin besar jarum tu. Nanti kamu tengoklah dekat dalam yang kedua dua ni tu kan ada yang, yang bulat tu kan. Uh, dia yang yang bulat tu. Kamu kena tengok. Hmm. Okay, contohlah. Uh, boleh eh. Okay, pemilihan jarum perlu sesuai jenis benang. Benang biasa. Tengok juga pada jeans. Kalau kamu pakai benang nipis, uh, okay, untuk nak jahit jeans tak sesuai ya, eh? sebab uh, dia tidak akan tahan. Uh, benang uh, jeans dia agak tebal sedikit. Uh, it's not that easy. Sebab tu kadang-kadang kamu lebih suka kalau kamu nak otter jeans kamu, pergi lantai kedai. Jangan kamu buatlah senang. Ya. Yeah? Okay, dalam lakaran reka bentuk fashion yang ini saya tak akan ajarlah. Ini kamu kena baca. Okay, ini lakaran dia. Sebab sama macam proses lakaran reka bentuk yang hari itu kita belajar Okey, sama Yang melibatkan elemen dengan uh, prinsip reka bentuk Okey, yang ini yang sebenarnya Saya nak ajar, okey Elemen, uh, analysis elemen dalam reka bentuk Fashion, okey, bentuk Yang ini Hmm, yang ini eh. Reka bentuk tubular Apa sesuai pakaian dia? Untuk ben, uh, bentuk jam pasir Apa sesuai pakaian dia? Ha, okey yang sesuainya tiga segi terbalik. Apa bentuk sesuai? Kamu tengok. Eh? Kemudian se bentuk segi tiga. Apa sesuainya? yang ini. So kamu kena kenal yang ini. Apa kalau bila saya keluarkan satu bentuk badan. Okey satu kenyataan. Kenyataan saya kata uh, ukuran pinggul dan bahu yang seimbang serta pinggang, pinggang, pinggang yang jelas serta pinggang yang tidak jelas. Saya ulang. Ukuran pinggul. Ini soalan ya. Pernyataan dulu. Uh, ukuran pinggul dan bahu yang seimbang serta pinggang yang tidak jelas. So uh, ber, uh, dia uh, merujuk kepada elemen bentuk apa? Ha, okay, dia merujuk kepada elemen bentuk apa? Ha, so itu saya akan tanya. Okay, sama juga bentuk uh, jam pasir macam tu. So ini adalah contoh mereka bentuk pakaian fashion, ya. yang ini. Ya. Yang inilah pakaian pakaian lah. Uh, yang ni aksesoris, kasut aksesoris Okey, kita tengok Okey, kaitan dia Ini kaitan dia Ini sangat-sangat famous lah Soalan daripada tingkatan satu, dua sampai tiga Soalan-soalan ni memang famous lah Siapa-siapa yang jadi designer Dia perlu tahu ini Ini dia kena master Sama macam kamu perlu mahir uh, Elemen reka bentuk dengan prinsip Reka bentuk Apa elemen? Warna Contoh eh, contoh elemen Size Okey, apa prinsip? Kesimbangan Harmoni Okey, uh, macam tu So, bentuk empat segi Okey. Segi empat. Bukan empat segi. Ingat ayat tu. Bentuk segi empat yang berbentuk tubular. Okey. Ciri-cirinya. Macam kita nak tutup kelemahan uh, untuk bagi badan yang bentuk segi empat atau tubular ialah. Okey. Menambahkan penggunaan seseris pada bahagian bahu. Ni kita kena tambah. Okey. Menggunakan tali pinggang yang lebar agar nampak lagi kecil. Okey, memilih baju atau seluar yang skirt lebih longgar dan agar tidak sedendat dan memilih skirt yang kembang supaya nampak seimbang. Okey, contoh bentuk badan segi empat tiobila. Alright, saya tunjukkan dekat sini dulu ya. Um, Okey, aduh. Ya. Okey, ni. Okey, sebentar ya. Ini um, apa uh, bentuk segi empat. Oh, tubular ya eh? Tubular bila betul. Okay, sebentar ya, sebentar ya. Tak tahu. Okay, saya tunjukkan kamu. Uh, stop presenting. Sebentar. Contoh, contoh ya, eh, contoh. Okay. Uh, Allah, bukan dia. Yes. Sekejap. Sekejap ya. Tap. Sebentar ya. Okay, ini. Okay, yang ini. Alright. Ini tobila ni. Ni, ni. Banyak main bersegi kan? Kau perasan tak? Ah, banyak main garisan. Nampak garisan. Ni tobila. Garisan. Okay, banyak main garisan. Ni tobila. Sebab nak seimbangkan badan dia agak besar. Okay, tobila. Like this. Banyak main garisan. Okay, apa ciri dia tadi? Tobila tadi? Ah, apa kan? Pinggul Pinggul dan bahu yang seimbang Serta pinggang yang tidak jelas Ini seimbang Ping, uh, Apa tadi? Uh, pinggul Pinggul dia dengan bahu dia seimbang Dan pinggang dia tidak jelas Maksudnya lebih kurang tak ada pinggang lah Okay dia macam tak ada pinggang So kalau ini kita akan tengok uh, Contoh lagi baju ni uh, Okay Supaya dia nampak slim Nampak kurus tinggi lah lebih kurang gitu Okay Maksud dia bahu pinggulnya dekat sini Okey seimbang tapi pinggang tidak jelas Okey boleh faham ya yeah? Boleh faham tau Okey boleh faham tau ya yeah? Boleh faham Okey jap ye yeah. Kita pergi pada balik ni Okey Okey untuk ukuran pinggul yang seimbang dan lebar Bahu dengan pinggang yang ketara Okey untuk ni Okey untuk bentuk jam lah ha, Seksi kita Okey, ukuran pinggul yang seimbang Dan lebar bahu, okey Sama, ni, macam ni So, maksud dia, uh, ni bahu Ni bahunya, ni bahu Kemudian kamu tengok pada pinggang dia Okey, lebar Sama lebar bahu, lebar Okey, dan pinggang yang ketara Ini tak ada pinggang Sebab tu dia jadi tubular Di sini, hourglass Okey, ada pinggang, gitu Haa, okey Lepas tu bentuk tiga segi terbalik segi Tiga segi terbalik Bahu lebih lebar Okey, daripada pinggul Biasanya pada lelaki lah yang ada buat workout Okey, biasanya lah Yang biasa ikut gym ni Biasanya bahu lebih lebar daripada pinggul Untuk tiga segi terbalik Dan bentuk segi tiga pinggul kita Yang ni yang perempuan lah biasanya Ukuran bahu kecil daripada pinggul Bahu dia kecil, pinggul besar Osa. Ha, okey. Pinggul dia besar, bahu kecil. Aha, ini bentuk Tiga segi dia ada pakaian-pakaian yang sesuai. Okey, sekarang pergi ke bentuk jam pasir. Tadi dah habiskan tadi kan? Ha, bentuk segi Empat Okey, kalau yang bentuk uh, badan yang uh, bentuk badan jam pasir, okey, ah uh, paling sesuai lah anda tengok. Kan? Ha macam ni, okey. Bentuk badan seperti ni membolehkan si pemakai memilih pelbagai style. Sebab dia seimbang. Bahu dia seimbang dengan pinggul ya. Seimbang dan dia ada pinggang. Jadi sesuai untuk pelbagai jenis warna terang dan gelap. Okey. Warna-warna terang dan gelap. Ingat fabrik dibuat beralun. Bila dia berjalan tu nampak cantik gitu kan. Ah, ini gaya-gaya model lah. Our glass ni gaya-gaya model. Okey. Untuk bentuk tiga segi terbalik. Okey. Tiga segi terbalik apa tadi? Okey. Apa tiga segi terbalik? Bahu lagi lebar daripada pinggul. Okey. Tiga segi balik, bahu lagi lebar, ni bahu ni, bahu ni lebih lebar daripada pinggul. So, apa dia? Uh, pakaian uh, mempunyai pelapik bahu yang kecil atau tanpa pelapik agar bahu tu kelihatan lebih luas. Okey. Kemudian, elakkan pemakaian skirt yang di uh, labuh, uh, dia kan jadi nampak lebih pendek lah. Huh? Okay. Kemudian, jaket bersama skirt yang ketat di bahagian pinggul untuk ni. Untuk yang ni, untuk lelaki tak ada masalah yang perempuan lah. Kerana pakaian bahagian atas dan dalam berwarna cerah dan bahagian gelap. <coughs> bahagian bawah ialah gelap. Sebab nak nampakkan um, <coughs> apa uh, ukuran ni. Nak, nak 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 nak, bagi dia seimbang sebenarnya. Sebenarnya ni ni nak bagi dia seimbang ya sebenarnya. Itu je. Okay. Dia tak dia jadi tak macam ukuran pinggul dengan bahu seimbang tapi pinggang tak jelas. Dia Ya, nampak lagi lebar dekat sini kan? Ah. Ha, okey. Nampak lagi lebar. Ah, ha, okey. Yang inilah. Berarti banyak kepada lelaki eh yang ini untuk pakaian uh, tiga segi terbalik. Okey, kadang kamu nampak uh, apa abang-abang kamu atau yang badan yang sasa tu dia akan pakai baju agak ketat di bahagian atas, tapi di bahagian bawah dia pakai longgar. Ha, okey. Untuk bahagian bentuk tiga segi, tiga segi yang mana bahu kecil pinggul besar. Itu kan maksud dia? Bahu kecil, pinggul besar. Bahu kecil, pinggul besar. Okey, ini bentuk tiga segi. Kamu tengok contoh dia ialah pilihlah skirt yang bergaris dan menggunakan seluar labu palazzo. Okey, seluar labu palazzo macam ni eh. Ni, okey. Lepas tu pakai blouse yang berkola luas untuk nampak lebih Lebar lah sebenarnya. Tak nak lebih pilih lebar. Okey. Corak garisan tegak supaya nampak tinggi. Dan uh, fabric bertekstur halus Supaya dia mudah beralun So pilih warna-warna gelap Atau natural bahagian badan Dan elakkan juga pakaian bercorak Menyerlah Dia kenapa? Kenapa dia perlu elak? Uh, elak uh, pakaian yang ber bercorak Menyerlah ni supaya Dia tak nampak lagi pendek hmm, Okay dan atau nampak lebih membesar <laughs> Okay atau nampak lebih membesar Sebab hmm, pakaian ni Untuk yang bentuk tiga segi ni Lebih kepada <laughs> Uh, bentuk agak besar sedikit ya yeah. ha, agak besar okey jadi uh, macam mana kita nak solutionkan ini semua solution ini semua okey daripada uh, kira bentuk badan ni dia tetap gunakan elemen reka bentuk salah satunya ialah garisan okey garisan okey kalau kamu tinggi nak nampak tinggi maksud dia kamu kena pakai uh, pakaian itu garisannya tegak kalau kamu nak nampak lebih lebar walaupun kamu kurus, kamu pakai garisan melintang. Okey, dia memberi kesan kepada ketinggian untuk garisan, okey. Tapi ada juga aksesoris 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 yang mempengaruhi. Sebab tu kamu kena pandai mix and match. Okey, garisan lurus melambangkan okey kekuatan okey dan ketegasan tenaga manusia macam tu. Dia so dia dia banyak. Okey, dia banyak. Aduh, dia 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 banyak banyak ni lah banyak orang kata banyak banyak maksud lah okey banyak maksud sebenarnya okey ada juga garisan lurus melambangkan kuasa dan kekuatan ketegasan tenaga ni kan ni tenaga kuasa kan ketebukan dia banyak tapi sebenarnya ini hanya dalam apa dalam buku teks sahaja tapi sebenarnya benda-benda ni ialah subjektif okey bukannya kita nak apa kita nak apa bukannya kita nak orang kata eh betul lah dia dia orang yang tegak sebab dia pakai garisan tegak tak setiap so, perception kamu tu benar-benarnya subjektif ah uh, okey kamu tidak dapat buktikan dia tu seorang tegas macam mana kamu nak buktikan betul okey kebatnya di situ kamu kata dia tegas di mana ha huh. Oh cikgu sebab dia pakai garisan. Tak semestinya pandangan saya berbeza, pandangan kamu berbeza. Kefahaman kita. Okey. Okey, kalau gar yang banyak menggunakan garisan melengkung, okey, garisan melengkung, okey, atau uh, bula melambangkan masuk ketenangan, kelembutan, fleksibiliti atau rhythm. Ya, yeah. kalau yang banyak menggunakan garisan melengkung ataupun banyak banyak yang melebatkan pergerakan, ah uh, itu melibatkan rhythm dan pergerakan. Tapi tetap juga prinsip yang paling senang kamu pegang pada garisan ialah tegak, nampak tinggi, lebar, nampak Uh, melintang akan nampak lebih lebar Okey, orang yang rendah tidak sesuai untuk uh, yang melintang Yang sesuai untuk orang rendah ialah yang garisan tegak Okey uh, right. Garisan menegak uh, memberi kesan kepada tinggi dan langsing Kerana tumpuan mata bergerak dari atas ke bawah uh, Itu mempengaruhi Itu kita panggil ergonomik Okey, kesesuaian manusia Okey, uh, so ini Garisan mendatar memberi kesan lebar atau gempal kerana tumpuan mata bergerak dari kiri ke kanan. Nampak oh, nampak lebar. Padahal sebab tu agak jarang saya ti, saya kurang um memberi galakan uh, a uh, saiz badan yang agak comel untuk memakai uh, baju melintang. Kalau yang kurus pakai baju melintang dia dia nampak cantik. Okey. Garisan menyerong untuk memberi boleh memberi. Boleh dia kata boleh eh. Uh, apa memberi kesan tinggi atau rendah. Bergantung lah. Tapi biasanya kalau nak nampak lagi lebih tepat tu tegak lah. Okay. Uh, lebih tegak. Pakai tegak aja. Okay. Untuk warna. Baik. Untuk warna kamu, kamu, tengok. Untuk warna dia ada pelbagai fungsi. Uh, kesan dia pun berbeza-beza. Untuk warna secara psikologi. Kita tengok secara psikologi dulu. Putih lambangkan suci. Merah, jem, merah jambu kasih sayang. Ungu. ah uh, Merah jambu dan ungu kasih sayang. Okay. Warna biru. Sebab tu uh, PRS uh, Apa? Warna-warna unit bimbingan dan konseling itu Warna ungu Sebab so, dia warna kasih sayang Okey, warna biru Atau ini Apa mampu melancarkan dan memudahkan komunikasi Kuning, tenaga Pemikiran kreatif Okey, kuning dengan jingga Warna-warna panas eh Warna-warna panas Kamu nampak dia lebih kuning Atau uh, lebih kepada kreativiti Ataupun pemikiran yang lebih kreatif Itu bergantung Ini hanya psikologi Warna tak semestinya betul Macam saya, warna hitam Saya suka hitam Adakah ka kamu nampak saya ini pemuram? Tak Okey. Ah ha, sebab sahaja suka warna itu. Okey. Kemudian orang kata biasanya orang hitam uh, orang minat hitam ni orang yang um, garang, agresif. Tak juga, ya. Yeah. Tak juga. Kalau pada saya tak juga. Okey. Untuk warna hijau, warna ini melembangkan ketenangan, tenang. Ah ha, sebab tu kadang-kadang masjid warna hijau kot. Ah ha, kan. Kena merah, aura keberanian, mewah, membawa tuah. Sebab tu tahun baru Cina dia punya warna-warna merah. Okey, sama juga dia punya tahun baru Cina juga banyak guna warna kuning. Warna-warna ha, yang memantul tenaga dengan warna merah, aura keberanian. Warna hitam, warna kedukaan. Okey, warna ini mempunyai kekuatan yang menarik. Okey, uh, tidak semestinya. Sebab itu sebab tu saya kata ini psikologi warna. Warna saja psikologi tak semestinya yang betul. Sebab tu saya kata setiap orang memandang satu-satu perkara itu benda-bendanya subjektif. Apa yang kamu faham, apa yang saya faham tidak sama. Okey, macam ni. Tengok eh. Katalah dia kata uji menda Okey, baju yang manakah jika dipakai kelihatan lebih berani? Mana? Mana? Kalau lelaki, berani dia pakai pink. kalau ah, yang berani memang beranilah. Ha, ah, tapi perception pada orang luar, eh dia pakai pink, lembutnya. Padahal lelaki itu memang lelaki jantan. Ha, ah, beza. So, maksud dia subjektif. Tak susah. Boleh faham ya? Okey, texture. Okey, texture ni ah, pada kain. Okey, permukaan sesuatu benda atau rasa atau rasa pada fabrik atau bahan. Okey, kemudian pilihan tekstur fabrik sesuai menghasilkan reka bentuk fashion yang menarik dan selesa. Okey, tengok. Tekstur berkilat. Ha, macam ni. Saya nak cari kasut macam ni. Ha, huh, mesti best. Okey, tekstur kilat. Kemudian tekstur lembut macam tudung. Okey, sutra. Ni macam tudung ya. Ha, macam tudung yang yang lembut yang ni ikut bentuk. Macam saya saya lebih suka beli kain yang jenis, -jenis yang tak perlu nak strika. Ha, kan tekstur-tekstur lembut begitu kan. Kena tekstur kasar yang kain jeans kamu. Tekstur. Kamu rasa kasar tekstur. Itu saya kata. tadi kan banyak teknik yang jahitan tu kan. Ha, so maksud dia kalau bila tekstur kasar dia kena pakai jarum yang lebih besar. Ah, ha, okay, begitu. Teknik ah, ha, tekstur legap yang ini. Banyak kepada baldu Macam ni saya punya baju ni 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 legap ni ha, kan okay. Ni contoh baldu-baldu eh, macam ni Ha ini cek saya lah ya Ah, ha, dia macam tu Okay Itu yang um, Apa Yang saya Saya bantu kamu dalam Segi nanti exam So uh, Saya lebih kepada Warna-warna um, yang digunakan Okay Garisan yang sesuai kepada siapa Okey, pada bentuk badan yang mana? Ah ha, ini saya lebih tekankan yang ini. Okey, kemudian yang bentuk, bentuk badan, empat bentuk badan, kemudian teknik cantuman dengan aa, apa? Um, teknik cantuman. Lepas tu ah, ah yang ini. Apa alatan menjahit. Okey, alatan-alatan ini. Ah ini. Okey, saya ulang eh. Kamu perlu uh, ingat teknik cantuman, ini cantuman inilah yang teknik sulam, kaedah tampalan, okey, kaedah jahit, jahitan itu teknik mencantum. Yang ini soalan saya akan keluarkan. Kemudian alatan yang digunakan dalam um, menjahit, okey, alatan tu, kategori-kategori uh, alatan yang digunakan. Okey, contoh alat mengukur tu apa di dalam dia? Ha, uh, kemudian alat mendraf tu apa ada di dalam dia? Okey. Ini lebih kepada bahagian B lah, saya akan Kulakan soalan ini bahagia, pada bahagian B. A pun ada. Okey, bahagian A pun ada. Okey, alatan-alatan dan yang penting, dua yang penting ini. Tapi saya tak keluarkan. Ha? Nombor satu, elemen. elemen uh, analisis elemen mereka reka bentuk passion. Yang ini bentuk badan, kena hafal. Okey, bentuk badan dan contoh-contoh uh, mengenal pasti bentuk badan yang sesuai. Okey, untuk pakaian itu. Okey, yang mengenal pasti. Okay, ini ayat ni semua ni mengenal pasti. Pakaian sesuai untuk bentuk badan yang itu. Okay, apa yang sesuai? Dan garisan kepada siapa yang sesuai untuk? Okay, contoh orang yang kurus, tinggi. Kalau dia nak pakai baju yang lebar, sesuai. Okay, bagi orang yang pendek, uh, jenis garisan yang sesuai ialah menegak. Okay, uh, macam tu. Okay, dan warna. Okay, dan Warna. Saya tak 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 banyak untuk soal uh, apa? Uh, soalan yang pusing-pusing. Maksud dia soalan saya lebih terus kepada direct. Ini semua bahagian B ya. Ah uh, boleh faham ya semua ya. Okey. Okey, kalau apa-apa ada soalan, uh, nanti PM tepi dengan Cikgu Som Okey. Okey, sekian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah. Okey, kelas eh ya. sampai sini je kelas ya. Okey, uh, kita ni. So tolong uh, dengar betul-betul. Okey, so, saya telah pun mem memberi tips untuk kamu apa? Untuk uh, menjawab soalan bahagian B untuk akhir tahun. Okey. Right. Kita jumpa lagi. Anything PM tepi. Bye. Thank you all, semua.